Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Aura Najib tidak pernah padam dalam UMNO. Aura bekas Perdana Menteri ke-6 Dato' Sri Najib Razak tidak pernah padam dalam UMNO walau ketika ini beliau berada di belakang tirai besi. Najib membuktikan beliau seorang ahli politik yang mempunyai karisma tersendiri dan mampu mengembali dalam politik selepas dijatuhkan. Ternyata untuk membendamkan aura insan bernama Najib Razak ini, musuh perlu memikirkan berbagai strategi dan cara. Bukan mudah untuk mana-mana pihak memadamkan segala rekod kerja keras Najib untuk rakyat dalam jangka masa panjang. Beliau berpikiran jauh melangkaui masa dan kualiti sebegini, sukar didapati pada pemimpin politik yang hanya berlandaskan cita-cita. Sejak kejatuhan BN pada 2018, Najib tidak berhenti dari menyantunin rakyat sehinggalah beliau diheret ke penjara Kajang. Bayangkan bermula dari pilihan raya kecil Cameron Highlands sehinggalah pilihan raya negeri Melaka, Johor, Najib berusaha keras membantu kemenangan UMNO BN setiap kali turun berkempen. Ternyata rakyat semakin memahami perilaku pribadi Najib yang sebenar apabila berada dekat dengannya setiap kali turun lapangan. Antara sebab kekaguman rakyat kepada Najib ialah sikap beliau terhadap musuh politik. Beliau tidak pernah memperlakukan perkara buruk terhadap mereka yang memusuhi beliau, malah akan menasihati pengikutnya untuk tidak menyakiti musuh politiknya. Tiga Perdana Menteri dalam tempo sepenggal belum mampu tandingi Najib. Namun segalanya berubah selepas negara ditabir oleh tiga kerajaan dalam tempo sepenggal, bermula dengan Tun Mahathir, kemudian Muhyiddin Yassin dan diikuti Ismail Sabri, mereka masih tidak mampu menyaingi pemikiran ekonomi Najib. Landscape politik UMNO sekali lagi diuji apabila pembentukan kerajaan perpaduan dilaksanakan. Penyertaan UMNO sebagai sebahagian daripada kerajaan perpaduan tanpa Najib seringkali diragui. Dalam suara-suara sumbang, cuma